kau. Kenal Kaduk bukan? Ya, Kaduk itulah. Yang mana lagi? Kaduk yang terpaksa hidup merempat bersama keluarganya akibat raja yang sanggup mengambil tanah rakyatnya. Namun, masa berganti masa, anak lelakinya pun dewasa dan berumah tangga. Kaduk pun sudah bercucu, juga seorang lelaki. Ini Hasan, anak lelaki si Kaduk. Namanya dipilih atas nasihat ustaz yang datang mengajar di madrasah. Nama ini membawa pengertian yang baik. Ini pula Hakim. Dialah yang menjadi karakter utama cerita ini. Namanya dipilih oleh Hasan, ayahnya yang bererti yang bijaksana. Dia merupakan seorang pelajar universiti. Dia sadar bahwa ketidakadilan semakin berleluasa pada masa kini. Pengajiannya telah memberikan dia pencerahan tentang kes tanah datuknya yang terlepas ke tangan raja. Dia bercerita dan berbincang hal ini dengan kawan baiknya Azam. Azam seorang mahasiswa jurusan undang-undang. Mereka bersetuju bahwa ini merupakan satu penganiayaan. Mereka pun mula mengatur strategi untuk menuntut hal yang dirampas. Azam berkata, "Yang Arif, apabila raja meminta bertukar ayam, adakah Pak Kaduk boleh membantah perintah raja? Dia akan dituduh sebagai penderhaka dan mungkin kepalanya akan dipancung." Ini bermakna Kaduk telah menyerahkan ayamnya kepada raja tanpa kerelaannya. Mahkamah mengumumkan keputusan hari itu. Tuan Hakim memberikan beberapa hujah dan membaca beberapa helaian muka surat. Yang penting, tanah 4 ekar itu sekarang sudah sah menjadi milik Hakim bin Hasan. Syukur. Kau buat tugu Pak Kaduk tak? Apa laguna kau buat tugu Pak Kaduk dalam di kampung? Bukan ada pelancong pun yang mau datang lewat di sini. Segera sajalah. Lagipun tanah kampung ini khas untuk pertanian. Saya pun sudah berbincang sama agensi yang bertanggung jawab dalam industri pertanian. Hakim memutuskan untuk menternak ayam secara pertanian kontrak dengan sebuah syarikat besar, yaitu Global Chicken. Global Chicken menubuhkan cawangan di Malaysia dengan nama Rangkaian Jasa Agrikultur atau singkatnya RAJA. Sejak dahulu, Hakim sering mendengar pidato. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagian besar makanan rakyat kita ialah makanan yang tinggi. Sedangkan kita ada ratusan ribu ekar tanah yang terbiar kosong dan tidak produktif. Mengapakah kita bergantung pada beras, ikan, daging, ayam, dan sayuran? Keadaan ini akan membahayakan kita kalau terjadi sesuatu bencana. Kerajaan mengutamakan bidang pengeluaran makanan karena ini soal keselamatan negara. Hakim telah mendengar dengan penuh minat. Segala kata itu membakar semangatnya untuk memajukan tanah yang ditebusnya. Hakim perlu membina sebuah reban tertutup. Dia memulakan segala kerjanya. Hakim sudah beberapa kali turun naik tangga bank untuk berbincang tentang pinjaman proyek pertanian. Mujurlah ada seseorang yang berhormat, sanggup campur tangan dan memujuk pihak bank untuk meluluskan pinjamannya. Azam mengucapkan tahniah kepada Hakim. Dia mendoakan agar Hakim berjaya. Dia juga berkata akan pulang dalam setahun lagi karena dia akan mengikuti kursus selama 10 bulan di luar negara. 1 tahun kemudian, Azam pun sudah pulang. Mereka berjalan bersama-sama sambil berborak. "Bagaimana hasilnya? Aku harap semuanya berjalan dengan baik," tanya Azam. Hakim mengeluh. Hakim pun menceritakan beberapa masalah yang timbul sepanjang tahun tersebut. Antaranya ialah penduduk kampung yang mencaci maki dirinya karena kemasukan lori-lori ayamnya yang memburukkan lagi keadaan jalan masuk ke reban yang tidak berturap dan becak itu. Sehingga kan pernah terjadi lori tersangkut dalam selut. "Bagaimana pula dengan hasil jualan ayam?" tanya Azam lagi. Hakim menjawab, "Mujur juga ada hasilnya, tetapi hidupku dikelilingi hutang. Hakim berhutang dengan bank, berhutang dengan syarikat RAJA. Mereka menghantar dedak, mereka menghantar obat-obatan. Semua itu akan dipotong daripada hasil jualanku.
Azam memandang wajah sahabatnya penuh simpati. "Jadi, apakah cadangan kau sekarang?" Hakim terus mengeluh. "Apalagi yang boleh aku buat selain meneruskan kerja-kerja membelah ayam dan mengharapkan hasil yang baik? Aku sudah berhutang dengan bank. Hutang mesti dibayar. Kalau tidak, tanah aku akan dirampas. Kau ingat kan, tanah inilah yang kita tuntut di mahkamah dengan susah payah. Bank akan merampas tanahku tidak ubah seperti raja merampas tanah datukku dahulu." Pada zaman ini, tiada lagi raja yang menyambung ayam, tetapi raja baru telah muncul. Raja itu tetap menguasai seluruh hidup kita. Kita tidak dapat berbuat apa-apa selain mengikuti telunjuk mereka. Mereka ialah golongan yang memegang kuasa ekonomi negara. Kita tetap kaduk dan mereka tetap raja, keluar hakim lagi.